tengok dalam tafsir pimpinan, surah ini diturunkan di Makkah, dia panggil surah Makkiyatun. Kita belajar kan dalam istilah dia ni, surah Makkiyah dan surah Madaniyah. Makkiyah, Madaniyah. Surah Ghafir atau surah Mu'min ini Madaniyah, Makkiyatun. Wa hukiyal ijma'u ala dhalik, maknanya ulama tafsir meriwayatkan sepakat ijma' ulama tentang surah ini Makkiyah. Mengandungi 85 ayat 85 ayat, dinamakan surah Al-Mu'min. Tengok, pelajar tengok dalam kitab, dua nama surah ini. Surah Al-Mu'min, orang yang beriman, kerana perihal seorang mukmin dari kaum Fir'aun, dia panggil Mu'minu Ali Fir'aun, yang menyembunyikan imannya, ada diceritakan pada ayat 28 hingga ayat 45. Panjang cerita dia, 28 sampai ayat 45 hingga ayat 45, cerita Mu'minu Ali Fir'aun. Wa ja'a rajulun mu'minun min Ali Fir'aun. Itu nama yang pertama. Yang kedua, surah ini juga dinamakan surah Ghafir. Apa makna Ghafir? Yakni yang mengampunkan dosa. Ghafir, Allah yang mengampunkan dosa. Kerana pada awal surah ini Allah telah menegaskan bahawa, tengok ayat yang kita baca saat ini, Tanzilul kitab minallahil aziz alim ghafiriz zambi. Ghafiriz zambi. Di awal ayat yang ketiga tu, Allah yang mengampunkan dosa. Kerana pada awal surah ini Allah Ta'ala menegaskan bahawa turunnya Al-Quran ini dari Allah yang maha berkuasa, lagi amat mengetahui, yang mengampunkan dosa dan yang menerima taubat. Dalam pada itu Allah juga keras seksanya terhadap orang-orang yang degil dalam keingkaran dan kekufuran mereka. Itu jelaslah. Jadi sekarang ni kita akan namakan dia Suratul Ghafir ataupun Surah Al-Mu'min. Dua nama, tidak ada percanggahan. Ada Quran tulis Mu'min. Tengok dalam kitab Pimpinan Ar-Rahman dia tulis Surah Al-Mu'min. Dalam tafsir lain dia tulis Surah Ghafir. Yang penting kita jangan keliru bila kita dah belajar. Sebagaimana kata orang sekarang, biar tahu jangan keliru. Bila kita belajar tak keliru. Surah apa ni? Surah apa ni? Kenapa ustaz? Barunya saya ditegur oleh seorang. Kenapa kok salah ni? Ini surah Ghafir, kenapa tulis surah Mu'min? Saya kata sabar, dua surah nama. Bila kita belajar dia tak ada keliru, insya-Allah. Intisari kandungan membentangkan soal benar dan salah, soal iman dan kufur, soal dakwah, menyiarkan agama Islam dan golongan yang menentangnya, dan akhirnya soal perbuatan sombong, angkuh dan bermaharaja lela di muka bumi sebagaimana dilakukan oleh Fir'aun, dan azab Tuhan yang ditimpakan kepadanya dan kepada orang-orang yang bersifat demikian. Dalam memperkatakan soal-soal yang tersebut, dibentangkan pula pendirian orang-orang yang beriman yang tetap patuh dan mengerjakan amal bakti untuk mendapat keredaan Allah Azza wa Jalla. Kemudian diterangkan perihal malaikat
yang mencintai orang-orang yang beriman serta mendoakan untuk mereka dan untuk ibu bapa, anak dan isteri serta keturunan mereka, semoga mereka semuanya diampuni dan diberi rahmat oleh Allah yang amat melimpah rahmatnya. Setelah menerangkan kebenaran hari kiamat, maka Allah Ta'ala perintahkan supaya umat manusia sentiasa berdoa dan beribadat kepadanya dan diberi rahmat oleh Allah yang amat melimpah rahmatnya. Setelah menerangkan kebenaran hari kiamat, maka Allah Ta'ala perintahkan supaya umat manusia sentiasa berdoa dan beribadat kepadanya untuk kebaikan mereka di dunia dan di akhirat. Ibadat itu adalah satu-satu cara yang dilakukan oleh seseorang untuk membuktikan kepercayaannya kepada kebesaran, kemuliaan dan kekuasaan Allah Azza wa Jalla, serta melahirkan kesedarannya kepada kehinaan, kemiskinan dan kelemahan diri. Dengan yang demikian, sesiapa yang sombong, takbur daripada melakukan ibadat, bermakna ia berlaku sombong daripada mengakui kebesaran Tuhan dan kehinaan serta kelemahan dirinya. Surah ini diakhiri dengan menerangkan bahawa orang-orang yang kufur ingkar semasa melihat azab akan mengakui beriman kepada Allah semata-mata dan berlepas diri dari segala benda yang menyebabkan mereka menjadi syirik, tetapi pengakuan mereka yang demikian sudah terlambat. Nak mengaku apa lagi? Masa tempoh sudah habis, baru nak mengaku kita kata la faidata fi. Tidak ada lagi faedah pada saat itu. Baik para jemaah sekalian, kita petik pula muqaddimah dari tafsir Al-Muharrar yang saya baca ini. Muharrar kata apa? Fadailus surah, kelebihan surah, wa khasaisuha, dan ciri-ciri keistimewaan surah ini. Apa kelebihan? Apa ciri keistimewaan? Tanda sikit. Suratul Ghafir ataupun surah Al-Mu'min, hiya awwalus suwaris sab'. Ini adalah merupakan surah yang pertama daripada surah yang dimulai dengan Hamim. Surah yang Hamim ada 7 dalam Quran. Hamim, Hamim, Hamim. Surah ini, Ghafir ini, surah yang pertama daripada 7 surah yang dimulai dengan Hamim. Wa yutlaqu ala hadhihi suwar, dan dikatakan surah 7 ini nama dia Al-Hawamim. Al-Hawamim makna surah yang dimula dengan Hamim. Kita pergi kepada maqasidus surah. Objektif surah ini nak cakap apa? Ibtalu jadal, nak membatalkan hujah-hujah, kumpulan yang yujadiluna fi ayatillah, yang berbantah-bantah pada ayat-ayat Allah. Nak membatalkan hujah-hujah. Hujah apa? Yang menyebut, yang duduk berdebat tentang ayat-ayat Allah, jadi dia nak batalkan, inilah ayat dia. Adapun tajuk tadi kita dah sebut, dalam pimpinan sudah ada, tapi di sini bernombor. Ada 10 perkara. Tajuk dia secara nombornya 10 perkara. Yang pertama, Allah Ta'ala mula pembukaan surah ini dengan memuji dirinya. Allah puji dia. Itu hak Allah. Tapi kita manusia, kalau kita puji sendiri, itu orang panggil orang tak betul. Duk puji. Dalam istilah orang panggil angkat ekor sendiri. Lah, manusia tak, saya lah orang baik, saya lah. Orang tak puji orang itu kita. Orang lain puji pun kita marah. Ni apa pula kalau kita puji kita sendiri? Kan? Bagaimana pula kita yang puji kita sendiri?
maka kita mengatakan itu satu kepincangan yang berlaku di dalam dunia kita ini. Yang kedua, tasliyatul Rasul, nak menenangkan hati Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan kerenah yang dimainkan oleh puak-puak kafir terhadap baginda. Kafir duduk hentam, Allah Taala bawa mari cerita-cerita orang dulu sudah diuji dan dicuba dan sebagainya. Yang ketiga, bayanu wazifatil malaikah. Dalam surah ini menjelaskan tanggungjawab ataupun tugas para malaikat yang memikul aras. Ada malaikat yang kerja dia istighfar, minta ampun pada orang beriman, berdoa kepada orang beriman. Para jemaah, untuk cerita malaikat ini, ana telah pun ada satu kuliah khas. Tajuk dia golongan yang mendapat doa malaikat. Tengok dalam YouTube, golongan yang mendapat doa malaikat. Ada 12 golongan. Alhamdulillah. Yang keempat, mengajak manusia supaya ikhlaskan ketaatan ibadat kepada Allah Azza wa Jalla. Memperingatkan mereka tentang huru-hara hari kiamat dan menyatakan bahawa al-mulku lillah, kerajaan pada hari kiamat itu tak ada lagi siapa yang berkuasa kecuali Allah semata-mata. Yang kelima, zikru janibin min qissati Musa alaihissalam, menyebut sedikit secebis daripada kisah Nabi Musa dengan Fir'aun, Haman dan Qarun. Di kembar tiga-tiga ada. Fir'aun, Haman, Qarun. Dan juga peranan yang dimainkan oleh seorang laki-laki yang beriman dari keluarga Fir'aun. Penting ni, orang beriman dari kalangan keluarga Fir'aun sendiri memberi aset besar kepada Islam pada zaman Nabi Musa alaihissalam. Yang keenam, hikayatu janibin, suatu hikayat dari sudut al-muhawarat, dialog, perbincangan yang berlaku di antara orang-orang yang lemah dengan bos-bos yang sombong, yang besar dalam neraka. Apa ni, orang lemah kata, "Mu lah tipu aku." Bos kata, "Kau bodoh ikut aku." Itu ialah cerita dia. Kemudian penjaga neraka memarahi mereka, ataupun mereka minta dengan penjaga neraka. Yang ketujuh, at-tanbih, dalam ayat ini juga memberi peringatan kepada dalil-dalil yang menunjukkan keesaan Allah Azza wa Jalla dengan ketuhanannya secara umum dan membatal segala jenis ibadat lain daripada Allah Azza wa Jalla. Yang ke-8, Allah Ta'ala sebut beberapa kategori jenis nikmat-nikmat Allah Azza wa Jalla yang Allah kemukakan supaya mereka bersyukur kepada Allah. Yang ke-9, Allah Ta'ala cerita tentang kumpulan yang berdebat tentang ayat-ayat Allah Ta'ala tanpa ilmu. Orang panggil berjidal tanpa ilmu. Dan Allah Ta'ala cela mereka, memberi amaran kepada mereka dengan keburuknya tempat tinggal mereka. Dan Allah perintahkan Nabi SAW sabar menghadapi kerenah mereka dengan menyebut beberapa peristiwa rasul-rasul yang terdahulu agar Nabi mengambil iktibar dan sabar sebagaimana sabarnya orang-orang yang terdahulu. Yang ke-10, yang terakhir, inzar musyriki Makkah. Dalam surah ini Allah Ta'ala memberi amaran keras kepada puak-puak kafir Mekah bahawa hujung perjalanan mereka akan berakhir sebagaimana berakhirnya umat-umat yang terdahulu yang tidak beriman. Dan apa kalau mereka kekal dengan kekufuran, maka pasti azab yang akan menunggu. Dia tak mati di Mekah. Puak-puak kafir lagi mati di mana? Mati di Badar, sebagaimana matinya
mendiang Abu Jahal dan geng-gengnya dalam peperangan Badar. Tilka asyaratun kamilah, demikianlah 10 perkara tajuk yang Allah Ta'ala sebut secara tersusunnya dalam surah Ghafir ataupun surah Al-Mu'min yang kita baca.